Kita baca Rabbi Fikli Wali Wali Daya Masa diam sebelum imam sebut amin Atau masa kita solat sendirian Kita boleh baca doa itu sebut amin ha, Dengar baik-baik Dia kata bila imam kata Ghairil mazumi alaihim wa nabdallin Makmum Rabbi Fikli Wali Wali Daya Ha, tu imam pun amin Jawabnya tidak sunat Hukum membaca Rabi' Fili Khilaf ulama Panggil okay? Bila khilaf tak ada masalah Sobalah Ada khilaf Okey Tapi yang mengatakan sunat Atau harus kata Rabi' Fili ini Ialah bacaan sendiri Bukan bacaan orang lain Kita sendiri yang baca Faham? Kita diri ni makmum Atau kita ni imam Kita diri yang baca Rairil mazumi alaihim walabbar Rabbil Fili Amin ha, tu. Bukan Imam baca Kita yang Rabbil Fili ha, Okey ha, Khilaf duduk situ Okey ha, Jadi mulai sekarang Siapa yang nak baca Rabbil Fili Boleh Kerana sebagian pukaha Membolehkan Tak nah, Yang jadi kata Ada kata sunat Ada tak sunat Kerana hadinya tidak kuat Okey ha, ada mengatakan hadis ini Hasan, ada mengatakan hadis ini Ta'i. Tak ada masalah. Okey. Ha, tapi atas mengatakan sunat baca itu ialah bacaan Fatihahnya sendiri, bukan Fatihah orang lain. Okey? Tak ha, susah Soalan seterusnya. Dalam masyarakat kita ni apa dia? Bila waladhalin dia pergi masuk Rabbiyah Fili Wali Wali daya kan ha, jadi ada saya pun dulu mengaji kitab-kitab dulu ni mereka begitu sunat pula lagi mereka kata pasal apa kononnya nak lari daripada dianggap kita ni anak derhaka. Dia kata, dia buat main pula kunun satu hadis yang saya duk cari pena tak jumpa. Dia kata, siapa yang tiga hari tidak ucap, tidak doa kebaikan untuk mak bapak dia, maka memadai dia dianggap anak derhaka. Dia kata. Oh, jadi sebagai nak mengelak daripada dianggap anak derhaka, dia kata, tiap-tiap kali dalam semayam, غَيْرِ الْمَغْبُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَضَّالِينَ Masuk untuk, رَبِّيَوْفِلِي وَلِوَالِدَيَّةِ Tuhan ampunkan aku dan ampunkan dua mak bapa aku. Baru amin. Cari-cari tak ada dalam nasadis. Tapi doa abak mata tahu dah. Nah, ini masalah. Jadi saya secara peribadi menasihatkan Tok Sok Benda-benda macam ni Tok Soh takut. Kut-kut sekali lagi dia termasuk di dalam kalam yang ajnabi. Cakap yang diluak daripada sembahyang. Takut dia membawa kepada batal sembahyang. Takut. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali kita dalam program Tasheh Mafahim Membetulkan kefahaman dalam masyarakat Yang mana kita tengok di media sosial Ada satu video daripada Ustaz Datuk Syamsuri Yang menyebutkan tentang hukum membaca Rabbi Ghafili Setelah daripada Al-Fatihah sebelum Amin Beliau tak sebut hukum secara jelas Tapi beliau kata cari-cari tak jumpa dalam nas hadis Tapi duk sebar merata Benda macam ni tak sah Tak sah kerana takut termasuk dalam kalam ajnabi Jadi beliau cakap macam tu seolah-olah uh, Beliau dah kaji keseluruhan hadis Sehingga beliau tak jumpa Tapi sebenarnya kita kena tahu Dalam hukum fiqah ni Kita kena kaji hadis Dan kena kaji kitab-kitab fiqah Kenyataan ni memang tak tepat lah Kerana para ulama' dalam mazhab syafi'i Menghukum sunat membaca Rabbil Fili Selepas Al-Fatihah iaitu Waladhalin Sebelum Amin tu kita sebut Rabbil Fili Rabbil Fili ketika itu kita sebut secara perlahan boleh Maknanya bacaan itu disunatkan oleh para ulama' dalam mazhab syafi'i Kitab mana yang sebut? Banyak boleh dikatakan majoriti kitab-kitab fiqh mazhab syafi'i yang tebal-tebal, yang banyak perkara furuk dalamnya, menyebutkan perkara ini. Iaitu antaralah dalam kitab Tuhfatul Muhtaj Syarah kepada Minhaj, Jilid 2, halaman 59. Kitab Nihayatul Muhtaj, Jilid 1, halaman 709. Dalam kitab I'anatul Talibin, Jilid 1, halaman 147. Bahkan dalam kitab Jawi kita antaranya kitab Buya Tutulab karangan Syekh Daud Fatani juga menyebutkan perkara yang sama. Apakah yang disebutkan oleh Syekh Daud Fatani dalam kitab Buya Tutulab? Beliau mengatakan dan sunat dibaca dahulu daripadanya nya Rabbil Fildi pada akhir Al-Fatihah kemudian diucapkan amin kerana warid daripada hadis yang hasan. Ada hadis dinilai oleh para ulama-ulama bahawa hadis tersebut hasan boleh diamalkan. Kalau adalah pengkritik-pengkritik kata tak hadis ni tak sampai tahap hasan, dia doa doa pun masih boleh amal. Tapi majoriti ulama-ulama menilai ke sebagai hadis ni hasan. Sebab itu para ulama mengatakan boleh sebab asalnya kalau tak ada hadis maka mungkinlah kita kata tak boleh. Tapi ada hadis yang mana ketika Nabi solat mengimamkan setelah wala ddalin nabi membaca rabbil fili dan kemudian barulah dilaulkan amin ada bangkangan yang mengatakan oh dalam hadis hanya sebut rabbil fili sahaja tidak tambah dengan uh, wali walidaya seperti yang diamalkan oleh masyarakat Melayu ataupun wali walidaya wali, wali jamiil muslimin tak, tak tak ada tambahan begitu maka perkara penambahan ini adalah ada disebutkan dalam kitab-kitab fiqah. Maknanya penilaian ulama fiqah untuk menambahkan rabbi fili ada dalam hadis untuk menambahkan wali wa li daya, wali jamiil muslimin itu itu dibenarkan tak memudaratkan solat seseorang. Sebab tu kalau kita rujuk dalam kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i yang tebal-tebal, contoh yang agak uh, terkenal lah Tuhfatul Muhtaj dan Nihayatul Muhtaj menyebutkan perkara yang sama lauzada 'ala zalik wa li walidayya wa wali jamiil muslimin lam yadur aydan apabila ditambahkan kalimah pada doa robil fili itu wa li walidayya kerana kita baca walad dhalin wa li ha, robil fili wa li walidayya wa wali jamiil muslimin tambah begitu maka kata ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i lam yadurrah Aidan tak memudaratkan makna boleh nak tambah maka sebab itu imam-imam yang telah mengamankan perkara ni sebenarnya seorang yang fakir seorang yang belajar seorang yang alim seorang yang pandai tetapi sayang ada orang yang mungkin tak belajar perkara ni maka dia nak kritik ha, so, seolah-olah perkara ni adalah perkara yang maksiat boleh membatalkan solat dan sebagainya konon yang kata ini kalam ajnabi ini daripada hadis nabi dan para ulama fiqh menilai tidak memudaratkan tak batal tak kurang pahala dan sebagainya dan lebih menariknya kalau kita tengok Kenapa nak bising dengan isu kalam ajnabi Sedangkan kalau kita tengok Dr. Kamilin Jamilin pun dia sebut bahawa boleh doa dalam bahasa Melayu dalam solat. Ha, jadi dia ada bawa hujah-hujah dia. So boleh doa kot dalam bahasa Melayu dalam solat seperti mana yang dihujahkan oleh Dr. Kamilin. Tiba-tiba nak amalkan sunnah Nabi ni, oh tak payah baca. Takut ha, Memasuk masuk ke dalam kalam, kalam ajnabi dalam solat. Sedangkan dia duduk sibuk dengan kalam ajnabi tu sedangkan kitab Tuhfah dan Nihayah menyebutkan lam yadurra. Tidak memudaratkan solat. Sebab itu teruskan belajar. Mungkin dalam satu kitab tak jumpa, cari dalam 10 kitab akan jumpa. 10 kitab tak jumpa, cari lagi dalam 50 kitab. Insya-Allah akan jumpa. Sebab itu biasanya orang-orang yang terlalu sempit pemikirannya ataupun terlalu tegas dalam agama sehingga tidak ada pandangan lain yang dia nampak, mungkin kerana kurang membaca. Jadi setakat itu dahulu, biar berilmu jangan keliru. Ustaz doa ibu bapa sebelum amin. Al-Fatihah ketika solat amin imam amin makmum sendiri hok mana so? Ke sunat rabb uh, sebelum kita kata amin kita sebut rabbighfirli wabilwalidayya. Sebelum siapa dia? Amin tu imam aku amin apa? Amin kita. Kita siapa dia? Kita tak email. Sebelum kita kata amin kita, Rabbi fili wa wali walidayya wa li muslimin amin. Kita makmum pula. Sebelum kita kata Rabbi fili wa dhalin. Nah, sebelum kita tak email kata amin, Rabbi fili wa bil walidayya wa wali muslimin amin. Nah, eh, lagu tu. <coughs> sebenarnya ada um, ada tak hadis membincangkan perkara ini apa pandangan ulama tentang hal ini ada dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Wa'il bin Hujur radhiyallahu an Wa'il ini antara sahabat Nabi yang terkenal dalam periwayatan hadis-hadis perihal salat jadi an Wa'il bin Hujur annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qala agayridin magdubi alaihim waladallin wa il mendengar apabila nabi menamatkan bacaan surah al-fatihah qala baginda berkata rabbi firdi amin tuhan ampunkanlah aku amin jadi ini dalil yang jelas nabi membaca rabbi firdi sebelum diucapkan amin dan hadis yang disampaikan oleh Wail bin khujur radhiyallahu anhu wa arda ini ada diriwayatkan oleh Sunan Baihaqi nombor 2450 dan juga oleh Al mujamul Kabir karya Al Tabarani pada nombor 107 dan bukan sahaja dalam hadis ini bahkan ia menarik perhatian ramai ulama kantana pampas kalian ya untuk menjarangkan perkara yang sama contohnya kata Abu Ya'la kana Rabi' bin Khaisam idza qala al-imam ghayri al-maghdubi alayhim wa al, al fa qala Allahumma ighfirli amin Rabi' bin Khaisam pun uh, membuat perkara yang sama beliau akan baca Allahumma ighfirli barulah amin bukan sahaja Rabi' berbuat demikian bahkan Rabi' juga mencadangkannya iaitu ada dalam kitab Musannaf Ibn Abi Syaibah. Dalam kitab Musannaf Ibn Abi Syaibah juga beliau memungut pandangan daripada Ibrahim An-Nakhai yang belajar dalam dunia fiqh ni maklum Ibrahim An-Nakhai adalah ulama besar di Kufah yang mana hasil daripada pemikiran beliau manhaj beliau kemudiannya melahirkan madrasah mazhab Hanafi. Kana yusahabu idza qala al-imam disunatkan apabila imam selesai baca surah Fatihah dan you qul Allahumma arfini amin dan ha, disunatkan membaca Allahumma arfini bahkan lain pula disampaikan oleh Al-Hakam Sallaitu Khalfa Abi Abdullah Al-Jaddali Al-Hakam kata saya salat di belakang Abu Abdullah Al-Jadadi selesai daripada membaca surah Fatihah sebelum beliau membaca Amin beliau terlebih dahulu baca Kafa Hadian Wa Nasiran Cukuplah Allah Azza Wajalla sebagai pemberi petunjuk dan juga pemberi pertolongan ha, jadi bukan sahaja beliau membaca bukan sahaja bacaan Allah Mufindi bahkan beliau membawa bacaan yang lain Kafa Billahi Hadiyan Wa Nasiran seakan-akan memberikan isyarat kepada kita bahawa kita bebas membaca apa sahaja sebelum disebutkan amin. Juga Ibn Nabi Syaibah ada membawa pandangan daripada Mujahid yang mana Mujahid kata selesai imam membaca surah Fatihah fakul maka kita bacalah doa Allahumma inni as'aluka jannah wa a'udzu bika minan nar ya Allah aku mohon syurga daripadamu dan mohon berlindung daripada neraka amin Ha, baru sebut amin lagi panjang kalau Allah maghfirli pendek aja rabbi pendek aja kafa billahi hadiyan wa nasira agak panjang tapi cadangan mujahid ni lagi panjang Allah inni as'aluka jannah wa a'udzubika minan nar akan tetapi bila saya melihat tulisan daripada Ibn Hajar Al-Haytami ulama besar dalam mazhab Syafi'i pengarang kitab Tuhfatul Muhtaj beliau mengulas pandangan Imam Nawawi dalam bab ini yang mana kata beliau difahami daripada hadis Nabi sallallahu wasallam bahawa kita kena terus baca amin selepas al-Fatihah dan kita tidak digalakkan membaca apa-apa lafaz pun sebelum amin melainkan kata beliau na'am yang bagi istisna nahwi rabbighfirli lil khabaril hasan kecuali kita membaca rabbir firli jadi memberikan isyarat kepada kita Ibn Hajar beliau macam tak sujulah dengan bacaan kafabillahi hadiyan wa nasira ataupun bacaan Allahumma inni ya as'aluka jannah wa a'udzu bika minan nar tapi kalau bacaan Rabi Fini bagi Ibn Hajar itu boleh diterima. Dan kalau kita baca dalam catatan lain, bukan sahaja Rabi Fini bahkan Rabi Fini Wali Wali Sebagaimana diamalkan oleh Ustaz Piyu Faiz ataupun sebagaimana yang disebutkan oleh Ustaz Mahizat kita ni, Rabi Fini Wali Jami'il Muslimin bukan sahaja Ustaz Mahizad yang sebut bahkan saya tengok ada lagi asatizah lain mencadangkan kita baca Rabi Fini wa al Alakulin, apa yang disebutkan oleh Ustaz-Ustaz yang kita kasihi ini Sebenarnya ada sendinya, ada hujahnya daripada hadis Wa'il bin Hujur cuma dan juga pandangan-pandangan ulama. Cuma tinggal lagi ulama membahaskan apakah kedudukan hadis Wa'il bin Hujur yang ada dalam kitab Sunan Al-Baihaqi dan juga dalam kitab Mu'jam Al-Kabir oleh At-Tabarani itu. Kata Al-Iraqi, bagi Iraqi hadis Wa'ib bin Hujjah tadi adalah hadis yang daif kerana ada seorang perawi yang namanya Abu Bakar ya seorang perawi namanya Abu Bakar An-Nahshani yang dianggap sebagai perawi yang daif maka bagi Eroki hadis itu tidak boleh di maknanya tidak boleh dijadikan hujah untuk menyatakan adanya bacaan Robbi zidni bahkan kata Al-Iraqi al, al mustahab bi iktisar ala ta'min akibal fatihah min ghairi ziyadatin alayhi ittiba'an lil hadis ha, disunatkan untuk kita sekadar membaca amin selepas al-fatihah tanpa ada sebarang tambahan bagi mengikuti hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam dan namun beliau tidak menolaklah bahawasanya Al-Imam Musyafi'i sendiri pun mencadangkan untuk beliau tidak menolak ada hadis cuma hadis itu kedudukannya da'if selain daripada itu kata Al-Iraqi Al-Imam Musyafi'i juga ada mencadangkan bacaan Amin Rabbil Alamin ya Amin Rabbil Alamin ha, ini adalah pandangan peribadi Al-Imam Musyafi'i Rahmatullahi alaih nanti yang tentang pandangan Imam Syafi'i itu itu perlu dilihat kepada para ustaz asatizah As yang mengkaji lebih dalam jadi kesimpulannya dalam perbincangan kita ini adalah kalau kita nak cari hadis yang sahih tentang perkara ini memang tidak ada tidak ada satu pun hadis yang sahih menyarankan kita membaca Rabbi findi sebelum Amin bahkan kalau kita lihat dalam hadis secara umumnya memang hanya dibaca amin tanpa ada tambahan rabbil firni jadi takkanlah para sahabat yang salat begitu lama dengan Rasulullah tidak ada seorang pun meriwayatkan bacaan ini melainkan wa'in itu pun dalam keadaan hadis yang zaif itu satu namun mengikut pegangan ulama hadis juga kalau hadis itu zaif yang ringan boleh menjadi amalan apalagi kalau disokong oleh beberapa ulama yang besar-besar juga seperti Imam Nawawi Ibn Hajar maka kalau sesiapa yang nak beramal dengan bacaan Rabil Firni ataupun Rabil wali Walidai nampak gaya tidak ada masalah kerana sekurang-kurangnya ada hadis yang baif dan ada ulama-ulama besar yang turut menyokong amalan ini jadi senang ceritanya siapa nak amal silakan itu mungkin sesuai dengan pegangan tiada hadis yang sahih siapa yang tidak mahu amal silakan itu mungkin sesuai dengan pegangan hadis sahih dan sesiapa yang mahu mengamalkannya pun silakan kerana paling kurang ada ulama yang menyokongnya. Yang penting kita beramal dengan baik dan kita tidak sana mencerca antara satu sama lain.